Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Berita wilayah bersama saya, Sahih Samsudin. Kita mulakan dengan rangkuman berita utama hari ini. Kes COVID-19 meningkat 57.3% kepada 3,626 pada minggu epidemiologi ke-47 berbanding 2,305 kes yang direkodkan pada minggu sebelumnya. Ketua Pengarah Kesihatan Datuk Dr. Muhammad Razi Abu Hassan berkata 48% melibatkan mereka yang berumur 20 hingga 40 tahun dan lebih 98% daripadanya bergejala ringan. Jelas beliau, kes mingguan COVID-19 dikesan telah melepasi angka 1,000 setiap minggu sejak minggu epidemiologi ke-41. Ia meningkat antara 7.1 hingga 57.3%. Terdapat 8 kluster COVID-19 yang masih aktif membabitkan 121 kes. Jabatan Penerangan Japan akan membantu Institut Sistem Mikroelektronik Malaysia MIMOS memberi penjelasan tentang penggunaan identiti digital nasional IDN. Ia bagi menjawab persoalan keselamatan data peribadi pengguna dan cara pendaftaran. Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fadil berkata MIMOS memulakan usaha itu dan KKD telah ditugaskan untuk membantu. Jadi insyaAllah dalam masa terdekat Jabatan Penerangan akan membantu pihak MIMOS menerbitkan soalan lazim, FAQ dan juga mungkin satu penjelasan dalam bentuk video yang sangat sangat ringkas, sangat mudah. Saya daftar kurang daripada 3 minit. IDN adalah suatu bentuk pengenalan dan pengesahan diri individu secara digital semasa melakukan transaksi secara dalam talian. Ia bakal dimanfaatkan sektor awam dan swasta. Sementara itu, Fahmi turut memaklumkan perubahan dijangka berlaku pada kedudukan Ketua Pembangkang di Parlimen susulan kemenangan Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar semalam. Jelas beliau, Menteri Besar Terengganu itu boleh dilantik sebagai Ketua Pembangkang selepas mengangkat sumpah sebagai Ahli Parlimen. Penting signalnya di sini ialah nampak seperti PAS sangat confident dan ada calon ya, Perdana Menteri. Mungkin selepas ni langkah seterusnya setelah beliau angkat sumpah, mungkin beliau akan dinobat sebagai Ketua Pembangkang. Jadi kita serah kepada mereka lah untuk buat keputusan itu. PAS berjaya memenangi PRK Kemaman dengan majoriti besar, menewaskan Jeneral Besara Tan Sri Raja Muhammad Afendi Raja Muhammad Noor dari Barisan Nasional. Kemenangan itu bagaimanapun tidak mengubah komposisi kerajaan di Parlimen. Malah pihak kerajaan akan berusaha lebih gigih untuk memastikan khidmat kepada rakyat termasuk di Kemaman tidak diabaikan. Pelaburan berjumlah RM10.9 bilion berjaya direalisasikan di Kelantan dalam tempoh 15 tahun. Ia hasil usaha konsisten Majlis Pembangunan Wilayah Ekonomi Pantai Timur ECERDC dengan kerjasama Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia MIDA dan Kerajaan Negeri Kelantan. Ketua Pegawai Eksekutif ECERDC, Datuk Baizawi Cik Mat berkata pelaburan berkenaan mewujudkan hampir 10,000 peluang pekerjaan dan lebih 2,000 peluang keusahawanan kepada rakyat negeri itu. Fokus kami sekarang adalah pelaburan. Yang tu adalah teras utama fokus. Yang kedua adalah memastikan projek-projek infrastruktur besar di Kelantan ini siaplah. Jadi kita bekerjasama rapat dengan semua agensi dan kementerian. Jadi dari segi pelaburan, bila pelaburan tu dia melibatkan banyak kluster lah. Dari segi manufacturingnya, tourismnya, agriculturenya, logistik, dan petrochemical. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas majlis sambutan ulang tahun ke-15 ECERDC peringkat negeri Kelantan di Kota Baru. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi mengucapkan tahniah atas pemilihan Melaka sebagai tuan rumah Hari Pelancongan Dunia WTD pada tahun 2025. Teks ucapan beliau dibacakan Ketua Menteri Melaka Datuk Seri Abdul Rauf Yusof pada majlis penutup karnival di Bendang di Sungai Rambai. Jelas beliau, Melaka dipilih kerana keyakinan kerajaan dan pihak luar terhadap negeri itu atas beberapa faktor. Antaranya prasarana baik, hospitality, komitmen dan kecekapan kaki tangan awam yang sentiasa bersedia memastikan kelancaran sesuatu majlis.
Pemeriksaan sijil Pelajaran Malaysia SPM dijangka berjalan lancar meski ia berlangsung ketika musim monsun timur laut MTL. Menteri Pendidikan Fadilah Sidik berkata pihaknya bersedia dengan garis panduan bagi menghadapi kemungkinan banjir buruk. Kita sudah ada garis panduan kita, garis panduan dan juga persiapan-persiapan kita, pemindahan dan sebagainya sekiranya berlaku banjir. Dan juga seperti mana yang tahun lepas, kita juga ada apabila ada peperiksaan yang terpaksa dihentikan kerana putus perjalanan dan sebagainya, jadi kita akan buat peperiksaan ulangan. Jadi semua itu telah pun kita siapkan dalam garis panduan dan juga persiapan kita. Beliau ditemui selepas aksi final Liga Piala KPM FAM 2023 di Pasir Gudang, Johor Bahru. 5,063 sekolah sebelum ini telah diwarta sebagai pusat pemindahan banjir PPS. Sesi persekolahan di sekolah yang dijadikan PPS tetap berjalan seperti biasa. SPM yang bermula 5 Disember melibatkan kira-kira 260,000 calon ujian amali sains. Untuk laporan cuaca semasa, langsung ke Met Malaysia bersama pegawainya Wan Muhammad Hafiz Husin. Ya, assalamualaikum dan salam sejahtera. Laporan cuaca pada petang ini, kita lihat terlebih dahulu paparan carta angin. Pada ketika ini, kita masih lagi menerima pengaruh angin daripada arah timuran dengan kelajuan yang agak sederhana, sekitar 10 hingga ke 20 km/jam. Dan pada ketika ini juga terdapat satu sistem tekanan rendah yang kecil di kawasan perairan Tioman di kawasan ini. Dan dengan adanya sistem tekanan rendah ini, ianya telah menyebabkan kelembapan tertumpu di kawasan ini. Dan seperti itu juga terdapat kawasan penumpuan angin di bahagian pedalaman semenanjung Malaysia dan juga di bahagian tengah di negeri Sarawak. Dan keadaan ini boleh menyebabkan keadaan cuaca lembap. Dan untuk melihat keadaan ini dengan lebih terperinci, kita beralih ke paparan gemar radar. Seperti diramalkan, keadaan cuaca lembap kini berlaku di hampir ke semua negeri di semenanjung Malaysia, daripada negeri Perlis sehingga ke negeri Johor. Di bahagian pantai barat semenanjung Malaysia, di negeri Selangor, Kuala Lumpur, di Putrajaya dan juga negeri Sembilan, buat masa kini dalam keadaan mendung. Hujan telah pun reda seketika, tetapi kita masih lagi menjangkakan keadaan cuaca lembap akan berlaku pada awal malam nanti kerana hujan yang berlaku di negeri Melaka dan juga pedalaman di negeri Sembilan akan perlahan bergerak memasuki ke pantai barat semenanjung Malaysia. Bagi negeri lain seperti Kedah, Pulau Pinang, Perak, Terengganu, Kelantan, Pahang dan juga di negeri Johor mengalami keadaan cuaca lembap yang boleh berlanjutan sehingga ke malam nanti. Baik, bagi negeri Sabah pada ketika ini dalam keadaan yang agak mendung di kebanyakan bahagian, tetapi masih lagi ada hujan renyai, hujan di satu tempat berlaku di bahagian pantai barat di negeri pantai barat negeri Sabah ini, begitu juga di bahagian Tawau, dan keadaan ini akan berangsur reda sedikit masa lagi dalam tempoh 1 hingga 2 jam sahaja. Di negeri Sarawak, keadaan yang agak berbeza jika dibandingkan dengan negeri Sabah. Pada ketika ini masih lagi dalam keadaan lembap yang melibatkan di bahagian tengah di negeri Sarawak ini, melibatkan bahagian Sibu, Betung, Sarike, di bahagian Kapit dan juga di bahagian Bintulu serta Betung. Keadaan lembap ini boleh berlanjutan sehingga ke malam nanti, manakala hujan yang berlaku di utara negeri Sarawak iaitu di bahagian Limbang dan juga Miri, pada ketika ini hujan berlaku tetapi akan berangsur reda dalam tempoh 1 hingga 2 jam sahaja. Baik, ini sahaja laporan cuaca yang dapat saya kongsikan dengan anda. Bagi anda yang ingin merancang perjalanan ataupun aktiviti pada hari esok, jom kita lihat ramalan cuaca sepanjang hari. Saya Wan Hafiz, assalamualaikum dan salam Malaysia Madani.
Terusnya kita ikuti rangkuman paras air di seluruh negara. Siren amaran awal banjir ialah sistem pengesan kenaikan aras air secara automatik. Sistem ini dilengkapi dengan pembesar suara akustik, sistem pemantauan bersepadu dan menggunakan sistem solar sepenuhnya. Selain itu, ia juga berupaya memberi arahan daripada Pusat Kawalan Program Ramalan dan Amaran Banjir Negara ke stesen siren dengan kaedah voice activation. Keupayaan bunyi siren ini boleh menjangkaui 1 hingga 2 kilometer bergantung kepada keadaan topografi setempat. Terdapat dua jenis siren. Pertama, bunyi siren amaran. Amaran. Air sungai telah melebihi aras amaran. Semboyannya kedengaran apabila air sungai melepasi aras amaran dan penduduk diminta bersiap sedia untuk berpindah. Kedua, bunyi siren bahaya. Bahaya. Air sungai telah melebihi aras bahaya. Ia diaktifkan setelah air sungai melepasi aras bahaya dan penduduk diminta untuk berpindah serta merta. Sistem siren amaran awal banjir memberi manfaat kepada masyarakat bersiap siaga menghadapi bencana banjir. Situasi banjir di Kelantan, penduduk terjejas di negeri itu menunjukkan peningkatan dengan 13 PPS dibuka di daerah Pasir Mas, Pacuk dan Tanah Merah. Perinciannya langsung bersama Amirul Hafiz Rosli di Kelantan. Amirul, bagaimana situasi semasa di sana? Ya, sahih. Perkembangan banjir di Kelantan, jumlah penduduk terjejas banjir di Kelantan terus meningkat kepada 3,482 setakat pukul 4 petang tadi. Semua mereka daripada 1,095 keluarga ditempatkan di 13 pusat pemindahan sementara PPS di tiga daerah iaitu Pasir Mas, Tanah Merah dan Bacok. Menerusi portal info bencana JKM, Jabatan Kebajikan Masyarakat, jumlah penduduk terjejas banjir di Pasir Mas adalah paling ramai iaitu 3,016 orang daripada 947 keluarga yang berada di 10 PPS. Di Bacok adalah 221 orang daripada 70 keluarga berada di 2 PPS, diikuti 22 orang daripada 9 keluarga di 1 PPS di Tanah Merah. Manakala 1 PPS di Kota Baru iaitu PPS di SK Pangka Kalong ditutup pagi tadi. Sementara itu, menurut laman web Public Info Banjir, paras sungai Golok di Rantau Panjang masih melepasi paras bahaya dengan bacaan 10.25 meter berbanding paras normal 5 meter. Dua lagi sungai melepasi paras waspada iaitu Sungai Golok di Kuala Jambu Tumpat dengan bacaan 2.24 meter berbanding paras normal 0.7 meter dan Sungai Golok di Empangan Bukit Kuong di Rantau Panjang dengan bacaan 17.23 meter. Saya kira itu saja perkongsian ataupun info berkenaan dengan banjir di Kelantan untuk anda penonton berita RTM. Terus bersama Syahid di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Terima kasih Amirul. Sementara itu, bagi menampung keperluan penduduk terjejas banjir di Kelantan yang meningkat, Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM Negeri menerima tambahan 900 kit makanan. Pengarahnya Lieutenant Colonel Pertahanan Awam Muhammad Azhar Mujab memaklumkan kit makanan sedia ada berjumlah 3,500 sebelum ini telah diagih ke beberapa daerah terjejas banjir. Justru jelas beliau, pihaknya telah memohon tambahan kit makanan dengan NADMA. Kit makanan itu merupakan inisiatif tambahan kepada penduduk terkesan banjir yang memerlukan selain bantuan daripada Jabatan Kebajikan Masyarakat dan NGO.
Bagai pelangi selepas hujan, usahawan di Kuala Terengganu, Muhammad Anwar Arifin yang sebelum ini rugi besar selepas restoran ikan bakar miliknya ditenggelami banjir, bangkit semula dalam perniagaan. Perjubaannya menjual hidangan popular pada musim tengkujuh, ubi tonyoh, membuahkan hasil. Sajian itu berinspirasikan resepi yang dilihat di media sosial. Permintaan sehari dalam 2-3 hari ni mula-mula kita buka tu hari Jumaat tu kurang sikit. Hari kedua meningkat-meningkat sampai ke hari ni cuaca panas pun orang makan ubi tonyoh. Biasanya ubi ni orang makan musim hujan. Tapi ni alhamdulillah lah mana rezeki adik-beradik ni kita buat kerja. Mana ni budak-budak kerja ada, mana orang makan ubi tonyoh sampai lah kat jalan-jalan apa. Muhammad Anwar berjaya menjual hampir 500 bekas ubi tonyoh. Lebih 300 kilogram ubi kayu dan 45 kilogram kelapa parut disediakan untuk hidangan berasaskan ubi kayu kukus itu. Biasanya kita makan ubi rebuh je musim-musim hujan ni. Jadi ubi tonyoh ni mana pertama kali dengar. Tengok dalam pak bukuh ke. Ya, sebenarnya ubi kayu ni memang musim hujan je banyak. Jadi kalau kita nak cari ubi kayu memang musim-musim ni je. Musim lain tu ada tapi tak banyak. Sebelum ni tak pernah dengar. Yang biasa dengar ubi ketuk. Pertama kali dekat sini. InsyaAllah kalau penambil ini tu datang lagi lah. ...160 stesen pengecas kenderaan elektrik EV akan diwujudkan di seluruh Pahang menjelang tahun 2025. Menurut Menteri Besar Datuk Seri Wan Rosdi Wan Ismail, ia sebagai langkah menambah pemilikan EV dalam kalangan rakyat di negeri itu. Kan ini adalah di Petronas ada tapi masih belum mencukupi, sebab tu kita minta ditambahkan lagi. Sebab bila kita bercakap pasal kereta EV ni, ramai yang melahirkan rasa kebimbangan mereka, mereka tidak dapat balik semula ke tempat yang mereka bertolak. Contohnya daripada Kuantan, kalau mereka pergi ke Kuala Lumpur, mereka bimbang mereka tak sempat patah balik sebab tak ada tempat nak cas. Sebab itu kita berusaha untuk menambahkan lagi. Datuk Seri Wan Rosdi yang ditemui media selepas majlis perasmian pusat 4S Cherry di Semambu, Kuantan, memaklumkan pemasangan stesen pengecas di negeri itu akan dilaksana secara berfasa. Kuantan akan menerima lebih banyak stesen bersesuaian dengan populasi penduduk yang ramai di daerah itu. Persediaan awal menghadapi banjir. Dapatkan maklumat tentang banjir di tempat anda melalui hebahan radio, televisyen, media sosial, agensi kerajaan yang berkenaan serta bilik gerakan banjir negeri atau daerah yang berhampiran. Periksa saluran air seperti longkang supaya tiada halangan. Pastikan lokasi pusat pemindahan dan pusat bantuan bencana di tempat anda. Sediakan peralatan kecemasan dan bekalan makanan yang secukupnya. Pastikan seluruh ahli keluarga anda sentiasa peka dengan perubahan persekitaran. Kita ke negeri di bawah bayu. Antara paparan, pembangunan modal insan, elemen penting dalam hala tuju Sabah Maju Jaya. Perinciannya langsung ke Kota Kinabalu bersama Muhammad Syarizam Awang. Silakan Syarizam. Baik Sahih,
Kerajaan negeri memperuntukkan RM474.55 juta untuk pembangunan modal insan tahun depan dengan memberi keutamaan kepada penyediaan beasiswa dan geran pendidikan. Beberapa inisiatif turut diperkenal untuk meringankan beban belia mengikuti pengajian tinggi, antaranya bantuan tunai di bawah program bantuan pendaftaran IPT. Menurut Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jin Noor, inisiatif itu dilaksana selaras agenda kerajaan negeri yang sentiasa mengutamakan keperluan dan kebajikan pelajar. Beliau berucap merasmikan penutupan Kejohanan Sukan Majlis Sukan Institut Pengajian Tinggi Swasta Mahasiswa Zon Sabah di University College Sabah Foundation UCSF, Kota Kinabalu. Terdahulu berucap, Naib Chancellor UCSF Dr. Rafiq Idris berkata, UCSF akan terus menyokong agenda Pelan Pembangunan Sabah Maju Jaya dengan melahirkan lebih ramai graduan UCSF berkemahiran dalam pelbagai bidang. 1,600 atlet dan pegawai dari 17 institusi pengajian tinggi swasta terlibat dalam mahasiswa yang mempertandingkan 9 acara. Susulan kebakaran asrama SK Kuala Abai, Kota Belud pada Jumaat, Pejabat Pendidikan Daerah PPD Kota Belud akan mengadakan perjumpaan bersama ibu bapa 35 pelajar terlibat esok. Bercakap kepada RTM di Kota Belud, Pengarah Jabatan Pendidikan Negeri Datuk Raisin Saidin berkata, ia bertujuan membincangkan inisiatif bersesuaian bagi membolehkan kesemua pelajar terlibat hadir ke sekolah seperti biasa. Ketika ini, semua pelajar diberi kelonggaran untuk memakai pakaian biasa dan selipar ke sekolah. PPD akan mengenal pasti apakah bentuk bantuan yang boleh kita berikan kepada murid-murid berkenaan. Perancangan pada ketika ini ialah kita akan menggunakan kemudahan sedia ada di pejabat, yaitu kenderaan, dan mengenal pasti berapa bilangan murid yang terpaksa kita bantu untuk diambil dan dihantar ke sekolah dan seterusnya dihantar semula ke rumah mereka. Dalam pada itu, Datuk Raisin memaklumkan pihak sekolah juga akan mengadakan sesi kaunseling bagi memberi sokongan moral kepada pelajar dan keluarga. Insiden kebakaran berkenaan telah dimaklumkan kepada Kementerian Pendidikan dan bakal menerima peruntukan kecemasan menerusi Rolling Plan 5 KPM bagi tujuan memulih atau membina semula asrama terbakar. Kerugian akibat kebakaran melibatkan dua blok bilik, surau, dewan makan, rumah dan pejabat pentadbiran warden dianggarkan bernilai RM500,000. Penganjuran Karnival OK9 PSTTL mampu menjadi contoh dan nilai tambah ke arah peningkatan kompetensi guru-guru prasekolah serta kemenjadian anak-anak prasekolah dalam penguasaan Bahasa Inggeris. OK9 PSTTL merupakan inisiatif memperkasa guru Bahasa Inggeris prasekolah dalam pengajaran dan pembelajaran. Exco Pendidikan Datuk Dr. Muhammad Arifin Muhammad Arif berkata, kecemerlangan dalam program ini mampu menyokong usaha pemerkasaan sains, teknologi dan matematik STEM di Sabah sekaligus merapatkan jurang capaian sains pelajar Sabah kepada 60% berbanding 28% ketika ini. Sehubungan itu, katanya, karnival seumpama perlu diperluas dalam meningkatkan inovasi pembelajaran dan pengajaran seawal prasekolah. Satu fokus daripada kementerian saya untuk memperkasa STEM di negeri Sabah ini bersama dengan kerjasama, sudah pasti kerjasama Jabatan Pendidikan negeri Sabah dalam kita sama-sama menarik minat anak-anak kita terhadap STEM. Kita punya peratusan baru 28%, sedangkan sasaran untuk negara ini 60-40, dan kita akan berusaha dengan sehabis baik. Datuk Arifin berkata demikian kepada media di Kota Kinabalu selepas merasmikan Karnival OK9 PSTTL. Dalam pada itu, Datuk Arifin yang juga Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi mahu semua pejabat pendidikan di Sabah mewujudkan sudut-sudut sains di setiap sekolah. Ia sekaligus mendokong komitmen kerajaan memperkasa dan membudayakan sains dan teknologi dalam tempoh 3 tahun. Dalam majlis ini, bekas pengarah pendidikan Sabah, Datuk Tahniah Jaman, dipilih tokoh inspirasi bagi menghargai dan mengiktiraf peranan beliau sebagai perintis program tersebut yang diadakan sejak 2 tahun lalu.
Kerjasama penduduk kampung dengan pejabat kesihatan kawasan Tawau penting dalam usaha membendung penularan wabak denggi di daerah itu. Kerjasama itu membolehkan aktiviti gotong royong diadakan secara berterusan untuk memastikan kawasan perumahan sentiasa bersih dan bebas daripada tempat pembiakan nyamuk Aedes. Semua harus ada rasa tanggungjawab untuk memastikan seluruh kawasan kita bebas dari tempat pembiakan nyamuk Aedes. Saya berharap agar seluruh masyarakat Tawau dapat mengamalkan amalan hidup yang sehat, yang menjaga kebersihan rumah mereka, jaga kebersihan persekitaran rumah mereka, jaga kebersihan seluruh bandar di Tawau ini daripada tempat-tempat yang menyebabkan nyamuk-nyamuk Aedes ini boleh membiak. Beliau yang juga Adun Apas bercakap kepada RTM selepas melancarkan gotong royong gempur Aedes, anjuran pusat daerah mengundi PDM 1 Apas dan pejabat kesihatan kawasan Tawau di perkarangan Masjid An-Nur Kampung Tinagat Laut Batu Tujuh Tawau. Gotong royong melibatkan 150 penduduk kampung Batu Payung Membalua dan Tinagat Tawau itu diadakan susulan dua kes baharu jangkitan denggi melibatkan penduduk di kampung berkenaan. Dalam pada itu, Jabatan Kesihatan Tawau juga giat mengadakan kawalan dan kempen selain rondaan dan pemeriksaan bagi membanteras kawasan pembiakan nyamuk Aedes. Jabatan Pendaftaran Negara JPN Daerah Kelabakan yang memulakan operasinya Jumaat lepas memudahkan lebih 48,000 penduduk daerah berkenaan melakukan urusan pendaftaran dokumen dengan lebih cepat berbanding sebelum ini yang memerlukan penduduk ke Tawau untuk berurusan di JPN. Selain jarak perjalanan yang jauh dan mengambil masa sekurang-kurangnya 1 jam 30 minit, ia juga secara tidak langsung mengurangkan kos perjalanan. Dokumen pengenalan dan juga kelahiran dan juga kos pengangkutan kami lah. Kalau dari Kelabakan pergi ke Tawau sebenarnya lebih kurang RM30. Pergi saja balik RM30. Itu tidak termasuk kos makan dan minum lah. Sangat-sangat meringankan beban warga kampung lah, khususnya untuk warga-warga penduduk kampung Kelabakan dan sekitarnya. Contohnya macam kami biasanya untuk meminta pengesahan sahaja, kos perjalanan tu agak tinggi, belum lagi masuk kos untuk makan. Kadang-kadang kami ada urusan macam surat lahir tergendala, kami terpaksa bermalam dan kos itu sangat tinggi bagi penduduk jauh macam kami. Sementara itu, pegawai daerah Kelabakan Muhammad Ali berkata, usaha mewujudkan JPN di daerah ini adalah hasil perbincangan bersama JPN Sabah dan JPN Putrajaya pada Oktober lepas. Dan daripada kajian Jabatan Pendaftaran Negara, memang ada keperluan untuk kita membuka sebuah pejabat operasi JPN di sini bagi membantu masyarakat untuk mendapatkan perkhidmatan daripada JPN dan juga membantu mengurangkan kadar kelewatan pendaftaran dan sebagainya. Baik, sekian perkongsian dari Negeri di Bawah Bayu. Untuk lebih banyak perkembangan semasa, kita teruskan bersama dengan Sahi di Angkasa Puri. Dari sungai hingga ke segara, Palestin pasti merdeka. Sahi, silakan. Baik, Syarizam, terima kasih. Seterusnya, kita ke Bumi Kenyalang. Antara perkongsian hari ini, KPWKM cadang perkenal program intervensi tangani kes buang bayi. Perinciannya, kita langsung saja bersama Buma Win di Kuching, Sarawak. Silakan, Buma. Baik, terima kasih, Sahi. Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat KPWKM dijangka akan memperkenalkan program intervensi atau pencegahan bagi menangani kes buang bayi dalam kalangan remaja. Menterinya Dato' Sri Nancy Shukri berkata ia akan melibatkan kerjasama pelbagai pihak termasuk institusi agama serta institusi kekeluargaan. Maklumat mengenai program itu akan diperincikan dalam masa terdekat dan ia lebih kepada penerapan nilai-nilai murni dalam institusi keluarga.
Kita ni satu intervensi, satu lagi kita perlu anak-anak dilahirkan. Kita masih kurang, kita punya especially Sarawak ni low birth rate, the lowest in the country. Jadi kita perlu ada anak dilahirkan. Maka kita mahu mereka yang remaja ini kalau nak kahwin betul. Dan kita amat welcome them lah untuk kahwin. Jadi kami akan menganjurkan program-program seperti antaranya mass wedding, insyaAllah. Dan kita akan kerjasama dengan Sarawak juga. Beliau berkata demikian pada sambutan Hari Orang Kurang Upaya Kebangsaan 2023 bertemakan membangun OKU Madani di Padang Merdeka, Kuching. Lebih 1,000 warga bandaraya menyertai program tersebut yang culung kali diadakan di Kuching, termasuk lebih 200 OKU berdaftar. Pusat Sains Sarawak dijangka akan beroperasi pada suku kedua tahun 2026. Kementerian Pendidikan, Inovasi dan Pembangunan Bakat menerusi kenyataan media berkata, Menteri Berkenaan Datuk Seri Roland Sagawiin telah mengetuai rombongan lawatan kerja ke Pusat Sains Seoul di Korea pada Jumaat lepas sebagai persiapan untuk penubuhan Pusat Sains Sarawak. Lawatan itu bertujuan untuk mendapatkan maklumat dan mempelajari daripada Korea mengenai pengoperasian pusat sains yang berjaya. Semasa lawatan tersebut, Datuk Sri Roland turut mengadakan pertemuan bersama pengarah pusat terbabit, Yeo Man-seon, selain diberi taklimat pengoperasian pusat itu. Lawatan lain termasuk ke Pusat Sains Negara di Daejeon dan Museum Sains Negara Gwacheon. Lawatan kerja ke Korea juga bertujuan untuk mencari kerjasama penyelidikan dan pembangunan dalam bidang produk farmasiutikal dan bioperubatan. Untuk itu, lawatan dijadualkan ke Bukuang Farmasiutikal, University Yonsei Seoul, Yayasan Perubatan Sigan, Pusat Perubatan Asan dan SD Biosensor. Dalam pada itu, Datuk Sri Roland turut menerima kunjungan hormat daripada Institut Penyelidikan Bioscience dan Bioteknologi Korea dan mengemukakan cadangan untuk kerjasama dengan Logi Perintis Lembah Bio Sarawak. Kementerian Belia, Sukan dan Pembangunan Usahawan akan merancangkan lagi program pembangunan usahawan tahun depan bagi membantu lebih ramai belia memula dan mengukuhkan perusahaan mereka. Timbalan Menteri Belia, Sukan dan Pembangunan Usahawan, Datuk Dr. Ripin Lamat berkata, pihaknya telah merangka sebuah program usahawan muda Sarawak yang merupakan kesinambungan dari program Youth Entrepreneur Setup YES yang dilaksanakan tahun ini. Jelas beliau, pihaknya akan merangka program bersasar untuk usahawan belia berdasarkan data yang diperoleh daripada program YES. Kita akan mengadakan program secara bersasar terus kepada belia-belia ini untuk mengikuti program kita. Mana yang minat food base, kita akan latih mereka kepada food base. Mana yang minat agriculture, kita akan fokus mereka agriculture. Mana yang minat kepada fashion and design, kita akan fokus kepada bahagian fashion and design. Selain itu, katanya program sama juga akan dilaksana untuk mereka yang meminati bidang seperti teknologi maklumat, animasi dan perfilman. Ujarnya adalah penting untuk mengadakan program atau kursus yang mengikut minat kumpulan belia bagi memastikan keberkesanan program pembangunan usahawan di Sarawak. Datuk Dr. Ripin ditemui media ketika menghadiri konsert Seoul sempena Hari Belia Sarawak yang diadakan di Kapit. Dalam pada itu, beliau memaklumkan kementeriannya kini sedang melakukan pelbagai persiapan untuk Sarawak menjadi tuan rumah sukan Malaysia SUKMA tahun depan. Ini termasuk persediaan para atlet dan naik taraf pelbagai fasiliti sukan. Sekolah Kebangsaan SK Tegulang Murum, sebuah sekolah pedalaman 3 yang terletak lebih 300 km dari Bandar Bintulu. Ia mula beroperasi pada 2 Januari 2014 menggunakan bangunan ehsan daripada Sarawak Energy Berhad, SEB, yang membangunkan empangan hidroelektrik Murum. Diterajui seorang guru besar wanita Kayan, Cikgu Nora Igang, SK Tegulang mempunyai 146 murid, majoritinya anak-anak Penan dan Kenyah dari penempatan semula Murum. Seperti sekolah-sekolah lain di pedalaman, infrastruktur sekolah merupakan cabaran kepada SK Tegulang. Oleh itu, projek pembinaan bangunan baharu SK Tegulang yang akan bermula dalam masa terdekat diharap dapat menotahkan isu sekolah daif. Namun, cabaran utama di SK Tegulang ialah mengubah mentalitas
mentaliti ibu bapa untuk menghantar anak-anak ke sekolah yang mengakibatkan isu ketidakhadiran dan keciciran murid ke sekolah yang tinggi, terutamanya di kalangan murid-murid penan. Mereka tidak beri tahu kepada anak-anak mengapa pendidikan itu penting. Belum ada lagi. Setakat ini saya dengar, adalah satu dua yang sedar memang ada perubahan. Contohnya di Longwood, ada satu dua keluarga yang sedar sekarang ini. Anak mereka berjaya, okey, itu yang kita selalu bagi contoh. Tapi kebanyakan belum lagi. Sementara itu, graduan UiTM Kota Semerahan, Angeli Pasang, yang merupakan anak penan dari Longwood Metalun, menuntut ketegasan ibu bapa untuk menghantar anak-anak ke sekolah. Kerana anak-anak nanti, mereka tidak akan hidup selamanya dengan ibu bapa. Mereka akan menjalankan kehidupan mereka. Jadi, untuk menjalankan kehidupan yang lebih bagus, mereka harus ada pendidikan yang bagus juga. Angeli yang kini menjadi guru sementara di SK Tegulang sewajarnya menjadi contoh kepada murid-murid komuniti penan yang sedia bersaing dengan masyarakat lain melalui dunia pendidikan. Mereka ditemui semasa program Mujing Kenin, anjuran Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak dan Pejabat Pendidikan Daerah Belaga serta Tabung Amanah Bakun di SK Tegulang. Baik, ribuan peminat muzik dan seni yang hadir ke Festival Muzik dan Seni Antarabangsa Sarawak ke-4 SIFMA 4 di Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak semalam terpukau dengan setiap persembahan disajikan. Program turut dihadiri Menteri Pelancongan, Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah. Rau, Pesta Kaul Melanau, Perayaan Diva Bali, Sambutan Tahun Baru Cina, Silat Melayu dan Persembahan Sarawak Welcome You. Antara persembahan utama pula ialah piano solo oleh Bridget Yee Jantung dari United Kingdom, soprano oleh penyanyi soprano kelahiran Sarawak Wendy Yong, tarian solo Thailand oleh Miss Nata Tida, Philippines Broadway Jazz Dance dan Sigma Orchestra sebelum ditutup dengan persembahan joget. Sigma 4 berlangsung selama 2 hari bermula semalam melibatkan persembahan artis dari luar negara seperti Thailand, Filipina, India, Indonesia dan Singapura serta artis tempatan dari Sarawak dan Semenanjung Malaysia. Hampir 3,500 penduduk Bandaraya Kuching menyertai larian bomba Sarawak 1.0 anjuran Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Sarawak. Pelepasan larian telah disempurnakan Timbalan Premier Sarawak Dato' Amar Dr. Sim Kui Hian bersama pengarah JBPM Sarawak Dato' Kirudin Rahman di perkarangan Ibu Pejabat Majlis Bandaraya Kuching Selatan. Acara tersebut turut disertai pengamal media Sarawak. Turut diadakan kempen kesedaran keselamatan kebakaran meliputi ceramah keselamatan kebakaran, demonstrasi pasukan sedia urus risiko isi rumah dan demonstrasi unit pengesan K9. Sementara itu, RTM Sarawak hari ini turut menganjurkan RTM Fun Run 2023, anjuran Kelab Sukan dan Rekreasi RTM Sarawak. Seramai 151 kaki tangan Jabatan Penyiaran Sarawak menyertai larian berkenaan. Pengarah Penyiaran Sarawak Wan Azan Wan Hamad hadir menyempurnakan acara pelepasan yang berlangsung di perkarangan RTM Kuching. Acara tersebut turut disertai 12 ahli Persatuan Veteran RTM, VVRTM. Berucap pada majlis tersebut, Wan Azan memberitahu program bertujuan mempromosikan gaya hidup sehat dalam kalangan kaki tangan RTM melalui aktiviti bersukan. Ia juga diharap akan mengukuhkan jalinan antara kaki tangan RTM termasuk ahli VVRTM. Justru beliau berharap agar program itu dapat diadakan dengan lebih kerap pada masa akan datang. Baik saudara, perkongsian itu tadi mengakhiri berita dari Sarawak. Dari sungai hingga ke segara, Palestin pasti merdeka. Baik, kita kembali bersama Sahi di Angkat Sepuri untuk berita seterusnya. Sahi, silakan. Baik, Bumar, terima kasih. Dua wanita maut manakala tiga lagi cedera dalam kemalangan membabitkan 4 kenderaan termasuk sebuah lori tanah. Kejadian berlaku di Jalan Kolon Pokok Sena, Kedah kira-kira 9.55 pagi tadi. Lori tanah 10 tan dipercayai terbabas sebelum merempuh 3 kenderaan lain termasuk 2 kereta. Romadiah Ismail 65 dan Nazifah Abu Seman 28 tahun yang menaiki salah sebuah kereta meninggal dunia di tempat kejadian. Menurut Ketua Zon 1 JBPM Kedah, Penguasa Kanan Bomba 1 Ahmad Aminuddin Abdul Rahim,
pihaknya menerima panggilan berhubung kemalangan tersebut pada pukul 9.59 pagi tadi. Tiga pasukan dari Balai Bomba dan Penyelamat Alustar, Pokok Sena serta Kuala Nerang digegaskan ke lokasi. Operasi tamat sepenuhnya pada 12.07 minit tengah hari tadi. Juga di Kedah, remaja lelaki berusia 13 tahun mengaku tidak bersalah di Mahkamah Magistret Sungai Petani atas pertuduhan cubaan merompak seorang pemandu kenderaan e-hailing pada 27 November lalu. Tertuduh didakwa mengikut Seksyen 393 Kanun Keseksaan yang membawa hukuman penjara maksimum 7 tahun dan denda jika sabit kesalahan. Mahkamah membenarkan tertuduh diikat jamin RM2,000 dengan seorang penjamin. Sebutan semula kes pada 17 Januari tahun depan. Perbuatan remaja terbabit berjaya dirakam kamera papan pemuka di dalam kenderaan e-hailing dinaiki dan tular di media sosial. Untuk lebih banyak perkembangan dari negeri Jelapang Padi, kita bersama Siti Zaida Osman. Silakan. Pembangunan kawasan geopark yang diberi penarafan di negara ini bukan sahaja melibatkan infrastruktur fizikal tetapi menjana pendapatan masyarakat luar bandar terutama golongan B40. Justeru Jabatan Mineral dan Geosains Kedah, Perlis dan Pulau Pinang menganjurkan lawatan kerja ke Lenggong Geopark sebagai pendedahan kepada komuniti terlibat untuk mendalami proses pembelajaran berkaitan. Program disertai 40 peserta terdiri daripada geoguide, jerai dan perlis. Peserta diberi pendedahan mengenai proses pemuliharaan geowarisan, biowarisan dan ekologi warisan budaya di kawasan itu. Kita dapat lihat macam mana walaupun tempat ni macam pedalaman hutan tapi dia boleh angkat sebagai lenggong geopark kebangsaan lah. Lepas tu kita tengok banyak fasiliti ataupun tempat yang mereka buat ni banyak lebih kepada untuk buat lawatan. Sebenarnya Perlis baru saja dapat penerapan geopark. Jadi bila datang ke Lenggong ni banyak sebenarnya yang kita pelajari. Antaranya kita bagi satu inspirasi lah untuk kami yang masih baru. Kita tengok dari segi prasarana, dari segi orang kata diorang punya plan, kemudian aktiviti semua nampak macam tersusun, sangat tersusun. Jadi benda ni kita boleh jadi contoh lah untuk Perlis. Tadi banyak program-program yang kami telah sediakan dari antarabangsa dan dari kat lokal sendiri. Tapi kami sendiri masih lagi pergi ke geopark yang lain untuk belajar secara proses bagaimana kami boleh tambah baik program-program ini, bagaimana orang kata untuk mendidik dan membantu komuniti-komuniti. Sebab komuniti ini dia ada pelbagai sikap dan attitude. Dan jadi benda ni perlu kita pelajari dan kita bentuk mereka ini dan kita bimbing. Dia tak boleh kita lepas macam tu, kena handhold mereka ini supaya mereka nampak ini adalah satu peluang keemasan yang mana diorang ni boleh meningkatkan diorangnya sebagai faktor ekonomi mereka. Lenggong diiktiraf sebagai geopark kebangsaan pada 16 Disember 2021 setelah mendapat pengiktirafan sebagai tapak warisan dunia UNESCO pada 2012. Ia berkeluasan 2,068 km persegi, kaya dengan pelbagai keunikan landskap batuan. Terdapat 27 geotapak, 8 biotapak warisan biologi dan 18 tapak budaya. Lebih istimewa, Lenggong memiliki pelbagai sejarah formasi geologi bertaraf antarabangsa. Bukan keuntungan yang dikejar, namun kepuasan apabila dapat menawarkan harga rahmah kepada penggemar Raja Buah. Usaha oleh seorang peniaga buah-buahan di Sungai Petani itu ternyata berbaloi apabila 3 tan duriannya habis dalam masa 2 hari. Muhammad Khairul Yaakob menjual 1 pek durian pulut dengan harga RM5. Menurut pengusaha kafe dan gerai buah-buahan itu, jualannya mendapat sambutan menerusi karnival yang diadakan di Masjid Andalusia Laguna baru-baru ini. Durian ni daripada Perak, Pahang dan Johor. Kita ambil 3 negeri lah. Daripada Terung, Perak untuk durian kampung, Musang King kita ambil daripada Pahang, Rauk. Dan IOI kita ambil daripada Muar, Johor. Selain pek durian rahmah, durian lain turut dijual pada harga runtuh. Antaranya Musang King RM15 sekilogram dan durian kampung RM8 sekilogram.
Solidariti Bersama Rakyat Palestin antara pengisian penting karnival sambutan 10 tahun Masjid Andalusia Bandar Laguna Merbok. Ia bukti rakyat negara ini terus memperjuangkan kemerdekaan dan kebebasan penduduk Palestin daripada Zionis Israel. Menurut Imam Masjid berkenaan, isu Palestin tidak seharusnya diberi perhatian secara bermusim. Kesedaran mengenainya perlu berterusan supaya usaha menghentikan kekejaman rejim Israel dicapai. Kita sebenarnya sebelum ini kita dah buat kutipan, sebenarnya solidariti kepada Palestin ini tidak boleh berhenti. Mana kita buat sekali kita berhenti tak boleh, dia kena berterusan. Bagaimana kita ada keazaman yang kuat untuk membantu, selama mana kita ada kemampuan kita bantu. InsyaAllah. Beliau berkata demikian pada karnival 10 tahun Masjid Andalusia. Pelbagai program disediakan untuk pengunjung, antaranya pameran daripada pihak pengurusan masjid, agensi kerajaan dan swasta, jualan produk serta ceramah solidariti. Sekian berita wilayah dari Kedah, kembali ke Angkasa Puri. Terima kasih Siti. Sedikit perkembangan sukan, Selangor FC mengesahkan kedudukan selaku naib juara Liga selepas menewaskan Kedah Darul Aman KDFC 1-0 di Stadium Darul Aman. Status naib juara itu sekaligus melayakkan anak buah Tan Cheng Ho untuk beraksi pada Piala AFC musim depan. Kemenangan tipis itu membolehkan The Red Giants menghuni tangga kedua dengan 58 mata sebelum pertembungan terakhir Liga menentang PDRM FC pada 17 Disember ini. Selangor meraih gol yang dicari menerusi Aaron Deville Rodriguez pada minit ke-64. Gol tersebut terhasil menerusi kuisan cantik bola lintang daripada Brandon Gunn yang disambar Aaron Dale dan menewaskan penjaga gol Kedah Kalamullah Al-Hafiz. Gol Aaron Dale itu menambah koleksi jaringan liganya dengan 23 gol, kekal penjaring terbanyak liga ketika saingan berbaki satu perlawanan. Kemenangan itu membolehkan Selangor kembali beraksi di peringkat Asia kali terakhir pada musim 2015-2016. Sementara itu, pengendali Kedah Darul Aman KDAFC Nafuzi Zain tetap berbangga dengan prestasi anak buahnya selepas tewas 0-1 kepada Selangor FC. Sasaran Nafuzi kini mahu menamatkan kempen Liga di tempat 3 terbaik. Oh, dalam keadaan yang tidak... Sabah dengan Kedah sekarang ini berebut untuk tempat ke tempat 3. Jadi kita pergi ke Sabah pun kita harus menang. Kita dua game ini memang tough game. Kita yang risau di mana tempat kita. Pun kita stay berpeluang, kita cuba yang terbaik lah untuk at least ialah untuk berada di sekali kita dah confirm 4 tatah lah, jadi kita perlukan antara tempat terbaik tu nombor 3. Kedah akan bertandang ke Likas pada 17 Disember ini berdepan Sabah FC untuk aksi terakhir Liga. Di Perlis, 42 anak-anak Pusat Jagaan Teratak Rahmat disantuni pelajar Kolej Universiti Islam Perlis Kuib menerusi program Jalinan Kasih Ummah. Menurut pengarah Pusat Bahasa dan Pengajian Umum PBPU Kuib, Anas Zakwan Muhammad Sobri, program dilaksana bagi memupuk ukhuwah dalam kalangan peserta dan penghuni pusat jagaan itu. Jelas beliau, program yang disertai 61 pelajar kursus khidmat ummah itu bagi melatih mereka melaksanakan program berimpak kepada masyarakat. Ia menekankan beberapa teras antaranya komunikasi berkesan, kerjasama dan tolak ansur. Pelbagai aktiviti dilaksana termasuk solat duha, tazkirah, klinik ikhra, tadabbur Al-Quran dan ceramah kesihatan. Pahlawan yang gugur di medan perang akan sentiasa menjadi insan istimewa dan diingati. Justeru, Persatuan Veteran Keselamatan Pulau Pinang berhasrat untuk mengadakan Hari Peringatan dan Penghormatan Pejuang Negara setiap tahun. Presidennya Meja Besara Datuk Sivarajan KM Ramanathan berkata, sambutan itu bagi mengenang jasa dan pengorbanan veteran polis dan tentera negara. Kita adakan satu upacara, iaitu Hari Peringatan dan Penghormatan bagi pahlawan-pahlawan yang telah gugur di dalam medan perang. Majlis dirasmikan Timbalan Ketua Menteri Dua Pulau Pinang, Jagdeep Singh Deo.
berikut adalah langkah-langkah persiapan sebelum banjir untuk tiga golongan berisiko tinggi. Untuk golongan wanita dan ibu hamil, sentiasa bersedia membawa perkara-perkara berikut: kad pemeriksaan mengandung, barangan keperluan peribadi sebagai contoh tuala wanita, barangan keperluan bayi atau anak dan bekalan ubat-ubatan. Kepada ibu-ibu yang hamil dan hampir dengan tarikh bersalin, segera maklumkan kepada pihak kesihatan berhampiran. Barangan yang perlu dibawa ketika menghadapi banjir untuk golongan pesakit kronik yang sedang mendapatkan rawatan adalah seperti berikut: buku rekod perubatan, barangan keperluan peribadi dan bekalan ubat-ubatan. Manakala untuk ahli keluarga pesakit yang terlantar dan pesakit hemodialisis, anda dinasihatkan untuk memindahkan pesakit berkenaan terlebih dahulu dan menghubungi pejabat kesihatan berhampiran untuk khidmat nasihat selanjutnya. Pesanan ini dibawakan kepada anda daripada RTM. RM13,751 pegawai dan anggota pelbagai agensi keselamatan termasuk pihak berkuasa tempatan, PBT di Johor, sedia ditugaskan ke lokasi bencana negeri itu. Exco Pelancongan, Alam Sekitar, Warisan dan Budaya Negeri K. Raven Kumar berkata 560 aset air, 996 aset darat dan satu helikopter juga sedia digerakkan. Semua aset dan keanggotaan itu akan berada di 874 lokasi hotspot banjir yang telah dikenal pasti. Beberapa latihan dan bengkel persediaan kesiapsiagaan menghadapi bencana telah dilaksanakan dari pelbagai peringkat seperti latihan dalam agensi dan latihan antara agensi. Sebagai contoh, latihan amal simulasi bencana tsunami yang telah dijalankan di daerah Mesing pada 5 September 2023 lalu melibatkan beberapa agensi kerajaan dan organisasi luar iaitu PDRM, APM, JB, PM, JKM, RELA, Ihsan Johor, Southern Volunteers dan lain-lain agensi. Kaedah digital sistem QR code di dua pintu kompleks custom, immigration dan quarantine CIQ di Johor. Kerajaan negeri berharap cadangan pelaksanaan tersebut dipertimbangkan kerajaan persekutuan bagi memudahkan pergerakan keluar masuk pengembara. Menteri Besar Dato' Onn Hafiz Ghazi berkata ia merupakan salah satu daripada tiga cadangan kerajaan Johor bagi menjayakan pelaksanaan Zon Ekonomi Khas Johor Singapura JSSEZ. Negeri Johor juga berharap kerajaan persekutuan dapat mempertimbangkan kaedah digital yang sama bagi melancarkan pergerakan di sempadan yang tersibuk di dunia ini. Singapura melaksanakan kaedah digital QR code bagi pergerakan keluar masuk di CIQ bermula 1 Januari depan. Dewan Undangan Negeri Don Johor hari ini mengutuk tindakan Israel yang menyambung serangan ke atas Semenanjung Gaza pada Jumaat selepas 7 hari gencatan senjata. Speaker Don Johor, Datuk Dr. Mohd Puad Zakarsi berkata 178 rakyat Palestin termasuk kanak-kanak terkorban dalam serangan terbaru itu. Kepada jalan kebenaran dan kebajikan dalam kita mengutuk tindakan kejam rejim Zionis yang bersetuju dengan gencatan senjata hanya muslihat untuk mendapatkan kebebasan tawanan Israel di Gaza. Dalam menzahirkan simpati atas pemergian rakyat Palestin akibat serangan terbaru Zionis, beliau mengalu-alukan kehadiran 15 pelajar Palestin sebagai pemerhati di persidangan hari ini. Sumbangan diterima untuk rakyat Palestin akan sampai 100% kepada penduduk negara itu. Itu jaminan kerajaan Johor. Exco Hal Ehwal Agama Islam Negeri Muhammad Farid Muhammad Khalid memaklumkan 2.58 juta ringgit sudah diserah melalui tabung akaun amanah kemanusiaan rakyat Palestin yang diselia Kementerian Luar Negeri setakat 19 November lalu.
Jadi saya juga menyeru pada semua bangsa Johor, orang awam, terus salurkan sumbangan anda kepada tabung kemanusiaan rakyat Palestin di bawah Kementerian Luar Negeri Malaysia, berbanding melalui mana-mana pertubuhan ataupun orang-orang persoalan yang mendakwa mereka ada akses kepada Gaza ataupun tebing barat sana. Jadi saya nasihatkan ikut apa tu prosedur yang betul. Kerajaan negeri masih menerima sumbangan dan akan memaklumkan jumlah terkini pertengahan bulan ini. Presiden Majlis Paralimpik Malaysia MPM Datuk Seri Megat D. Shariman Zahrudin optimis sasaran awal 4 pingat emas di Sukan Paralimpik Paris 2024 adalah realistik. Jelasnya atlet para kini banyak dibantu oleh kerajaan seharusnya boleh melepasi pencapaian edisi sebelum ini. MPM juga menyasarkan untuk menghantar 30 atlet di Paris berbanding 22 atlet yang beraksi di Tokyo. Kita kena move forward, kita kena maju ke hadapan. Tak boleh rasa 2-1 no more. Sampai bila negara kerajaan habis duit kita untuk bagi bajet, takkan kita setakat 1-2 emas. You have to get a lot of medal if possible. This belongs to rakyat. Ini duit rakyat, bagi balik kepada rakyat. Ini satu kita punya inisiatif, satu kita punya apa tu pemangkin kita untuk menang. Antara atlet yang telah layak ke temasya Paralimpik Paris ialah dua atlet olahraga para iaitu Ziad Zulkifli dan Latif Romli. Manakala 4 daripada sukan para renang dan 2 atlet para memanah iaitu S. Suresh dan Nur Janarun Abdul Jalil. Sementara itu, jago lompat jauh para negara Dato' Abdul Latif Romli mengimpikan untuk meraih hat-trick pingat emas di sukan Paralimpik Paris nanti. Saya punya kata pemakai semangat sebab saya world champ dah 3 kali, Asia pun 3 kali dan saya untuk diri saya sendiri saya fokus dan target Paris pun 3 kali juga saya hat-trick. Target taruhan Adeline mungkin sebenarnya nak break world record lah dalam 7 ataupun 7-8. Saya prepare. Latif sebelum ini pemenang emas dalam temasya berprestij itu pada tahun 2015 di Doha dan 2017 di London sebelum terpaksa berpuas hati dengan pingat perak di Tokyo. Berita wilayah berakhir di sini. Dari sungai ke segara, Palestin pasti merdeka. Malaysia Madani, tekad perpaduan penuhi harapan.